Ya betul ini sini. Nih. Ini betul. Terus ini dibalik lagi. Gini. Nih. Ada monkey-nya kan ears-nya. And then this one giraffe. Mommy and papi giraffe ini line-nya, lihat line-nya. Ini this line harus di atas. Nih. Gini. Nih. Nice. Ya. Ya. Nih cari ya di atas lagi mana? This one maybe, this one. Betul enggak? Betul. Coba. Baby apa? Baby giraffe. Betul? Terus? Iya, itu. Iya, betul. Anda? Sini. Sini. Nose. Cherry nose. Bob and the gang have so much fun. Working together, they get the job done. Bob the Builder. Bob the Builder. Hello, buddy. Tell buddy. Terus ada snail-nya. Next, ada apa itu? Ada snail lagi nih, snail. Ya. Put here. Hah? Worm. Iya, worm, betul. Snail. Iya, worm. Iya, snake and worm. Snake and worm. Bukan, tapi ini snake betul. This is snake bukan worm. Ini snake sama spider. Ya. Yeah. Sama spider. Purple snake and a red snake. Ya. Yeah. Red snake. Snail. Yeah. Good. Snake itu snake. Red snake. Red snake. And then? Purple snake. Di atasnya ya, tuh red snake. Di atas di sini. Di atas gini. Ya. Yeah. And then? Nih, betul enggak? Coba. Ada bird and lion. Travis and Spud playing together like good friends should. Bob the Builder, can we fix it? Bob the Builder, yes we can. Bob the Builder, can we fix it? Bob the Builder, yes we can. Scoop, Mark and Dizzy and Rory too. Lofty. Nih, di sini. Ya. Ya gitu. Ya. Sama Oma. Iya, Oma. Nonton ya. Ke zoo. Ini di zoo ya, ceritanya di zoo. This one here. Gimana? Balik. Balik. Ya, gitu. Ya. Good. Ini di sini nih. Ya. Good. Good. Sip. Sip, ya. Di mana ini? Jirap nih. Bani. Bani. Nih, this one, the last one. Ya, betul. Yeay. Where's lion cub? Lion cub. How many lion cub? One. Huh? Two. Mana? Three. Udah. Itu mami. This is mami. This is papa. Papa lion. This is lion cub.
Jadi ada berapa lion cub ya? Ada berapa lion cub? How many lion cubs? This one, two, three lion cub. Terus how many balloon? Yeah. How many balloon? One. One, two, three, four. Four balloon. What color? Blue. Red. Pink. And yellow. And yellow balloon. Snake red. Mana snake red? Purple snake. And then what is that? Spider. Snail. And then? A penguin. This one? Fish. Itu mana? Rabbit. And then? Sheep mana sheep? Sheep. Ada berapa sheep, itu? Sheep. Yaya bisa lihat ini enggak? Sheep. Chicken. Hen. Chicken ada lihat enggak? Chicken. Hen. Chicken. Uh-huh. Bisa lihat enggak? Chicken. Ada chicken loh. Hen. Nih, this one. One, two. Chicken. A bird, ya bisa lihat bird enggak? Bird. One bird. And then? This one. Two bird. Uh-huh. Terus bumblebee, ya bisa lihat bumblebee enggak? Bumblebee ada. This one bumblebee bukan? Bumblebee. Yes. Bumblebee. Butterfly. Where's butterfly? Butterfly. This one butterfly. Butterfly. Pink butterfly. This one. Pink butterfly and orange butterfly. Orange butterfly. Mm-hmm. Pink butterfly. Fly. Terus itu mana? Olifan? Olifan. Oh, kalau jiraf mana? Jiraf papa. Jiraf baby. Baby jiraf, mami jiraf. Oh, okay. Dah. Good job, Yara. High five. Good. Cleaning up. Ya, masukin sini. Masukin kantongnya lagi. Bye.